Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi diucapkan pada penonton yang dirahmati Allah sekalian. Selamat berjumpa lagi dalam siri motivasi pagi. Pagi ini saya akan membincangkan satu lagi tajuk yang mudah-mudahan tajuk ini dapat merawat hati kita bersama. Indahnya sabar. Maka bercakap tentang sabar, ramai orang mengatakan bahawa itu biasa. Dia sangat mudah disebut tapi sangat sulit untuk ditelan menjadi sebahagian dari karakter. Sangat sulit untuk diamalkan menjadi sebahagian daripada perbuatan harian, apalagi untuk menjadikan dia sebagai sebuah karakter. Maka sekali lagi dipesan, sesungguhnya sabar itu sebahagian dari iman. Apa yang sebenarnya kita katakan sabar? Sabar adalah kekuatan, keteguhan kita menghadapi apa saja cabaran, apa saja hadiah dari Allah. Sama ada berupa yang namanya kekayaan, yang berupa namanya kehilangan, yang berupa namanya kesedihan, dan yang kadang-kadang berupa anugerah-anugerah yang tidak pernah kita jangkakan. Maka sabar bermakna kita ada sedikit kekuatan, ada sedikit kemampuan untuk mengurus perasaan. Andai kata perasaannya luka dapat dirawat dengan cepat. Andai kata pemikirannya agak terganggu atau rosak, negatif, maka dengan kesabaran kita mampu untuk memikirkan yang hitam itu jadi putih. Dan kita nak mengangkat kesabaran ini paling kuat menggunakan modal spiritual. Modal spiritual bermakna kita mengaitkan seluruh yang kita jadikan, seluruh yang dijadikan Allah ini adalah sebahagian daripada cabaran untuk kita. Bukan merupakan bebanan, bukan merupakan siksaan, bukan juga merupakan apa yang kita katakan bala oleh Allah dari Allah. Kerana Allah tidak pernah berjanji atau Allah tidak pernah menurunkan apa-apa selain pada kekuatan, bantuan dan pertolongan kepada mereka yang berfikiran positif. Maka kita katakan sabar itu sebahagian dari iman. Sabar itu disebut merupakan sebahagian daripada pintu-pintu syurga. Bila kita katakan sabar itu merupakan sebahagian dari pintu syurga, bermakna kita mengangkat kekuatan bahawa orang-orang yang bersabar itu adalah mereka yang sudah layak untuk menjadi calon-calon syurga di sini dan syurga di sana. Dan kita juga diberitahu bahawa kesabaran ini merupakan kunci. Sebab itu orang yang benar-benar mampu menanggung ataupun orang yang benar-benar beriman adalah mereka yang apabila melalui kesulitan, mereka mampu untuk bersabar. Apabila mereka diuji dengan kemewahan, mereka mampu untuk jadi pemurah. Maka kita kata, kita tidak akan merasa bahawa yang didatangkan oleh Allah itu dalam bentuk apapun adalah perkara yang paling menyulitkan sehingga kita hilang punca, hilang kekuatan. Maka sekali lagi, latih diri untuk sabar. Sabar bermakna apa? Mampu untuk meneruskan, mampu untuk menerima, mampu untuk mengawal, mampu untuk membentuk satu kekuatan bahawa saya mesti meneruskan kehidupan. Kehidupan tidak boleh diberhentikan. Kehidupan harus boleh mampu diteruskan dengan rasa bahagia menerima cabaran, mampu menerima cobaan. Sebab itu dikatakan, orang yang bahagia, orang yang menjadi calon-calon syurga dijanjikan oleh Allah. Siapakah agaknya calon-calon syurga? Mereka adalah orang-orang yang sabar. Mereka adalah orang-orang yang ikhlas. Malah Iblis pernah berjanji dengan Allah, "Ya Allah, beri aku kelapangan, kemudahan dan umur untuk mengganggu seluruh anak cucu Adam." Maka dijawab Allah, "Silalah kamu melakukannya. Tetapi ingat, kamu tidak akan mampu mengganggu, menggugat, menawan hamba-hambaku yang sabar dan ikhlas." Ini bermakna sabar merupakan pintu masuk untuk kita menuju kejayaan. Tidak ada kejayaan yang datang bergolek. Tidak ada yang kata bulan jatuh ke riba tanpa usaha. Maka sekali lagi, tidak ada usaha yang akan berjaya dan bahagia andai kata kita belum berkenalan dengan namanya sabar. Yang hilang kalau ikhlas akan dibayar Allah dengan yang lebih baik. Yang luka pasti akan disembuhkan Allah kerana janji Allah, orang yang sabar melalui cabaran yang aku lakukan adalah orang yang paling dekat dengan aku. Orang yang paling mampu mengurus hatinya, orang yang paling mampu mengurus perasaannya. Maka Allah iringkan dia dengan kejayaan demi kejayaan setelah dia melintasi satu jambatan yang namanya kesusahan, yang namanya kesulitan, yang namanya kehilangan.
Sebab itu redalah dengan apa yang hilang. Kerana setiap yang hilang dan kamu reda, kamu mampu, kamu melepaskannya dengan senang hati, Allah berjanji akan dibayar dengan yang lebih baik dari yang hilang. Jika ini janji Allah, jika ini ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah, yang dipesan juga oleh Rasulullah, bahawa orang yang benar-benar beriman itu adalah orang yang mengangkat kesabaran menjadi perhiasan. Walaupun dipesankan juga oleh para ulama, kehebatan anugerah yang paling sikit dibekalkan oleh Allah kepada kamu adalah kesabaran. Anugerah yang paling sukar untuk kamu genggam adalah kesabaran. Anugerah ibadah yang paling sulit untuk kamu tampilkan sebagai karakter adalah sabar. Oleh itu sekali lagi latih diri. Kita adalah sebahagian daripada umat-umat Nabi. Kita adalah sebahagian daripada hamba-hamba Allah. Maka untuk jadi hamba yang paling dekat dengan Allah, harus merasa yakin bahawa dengan bersabar, karakter sabar ini sudah diwariskan kepada semua para Nabi. Nabi junjungan besar Nabi SAW kita saja menerima ujian berbagai-bagai, tapi tidak pernah terdetik di hatinya untuk membalas dendam. Karena orang yang bersabar tidak akan menyimpan dendam kepada orang yang pernah menyulitkannya, kepada orang yang pernah menghinanya, kepada orang yang pernah melukakannya. Malah kadang-kadang orang yang menghalang rezekinya juga tidak ada dendam. Itu hadiah dari Allah kalau mereka benar-benar mampu menjadi pengikut yang benar-benar sabar. Jadi mudah-mudahan tanya diri sendiri, mampu atau tidak kita menilai diri kita, sabar ataupun belum. Sampai di sini dulu, kita berhenti dan berehat sebentar. Jangan kemana-mana. Berjumpa lagi kita untuk membincangkan indahnya sabar. Orang yang sabar itu dikategorikan orang beriman. Orang yang sabar itu adalah orang yang merasa, ya Allah, bersyukur bila diberikan kemewahan, kemudahan, kehebatan. Tetapi bersabar bila melalui kesulitan-kesulitan, melalui apa yang namanya penderitaan, melalui apa yang namanya cabaran-cabaran yang akhirnya membuat dia berderai air mata. Kita banyak dikaitkan sabar apabila kita sedang melalui kesulitan. Tetapi kita jarang-jarang dinasihatkan, bersabarlah kamu membelanjakan kemewahan kamu agar kamu mampu mengurus perbelanjaan itu dengan cara yang lebih berhemah. Jangan sekadar sabar bila sakit. Jangan sekadar sabar bila kehilangan. Sabar itu sebahagian daripada proses untuk kita melayakkan diri sebagai pengikut Rasulullah. Kita bukan sekadar perlu sabar untuk yang gembira, yang sakit-sakit atau yang luka-luka. Tetapi sabarlah kamu bila ketemu dengan nikmat. Bersabarlah kamu bila dihidangkan dengan kebahagiaan. Jangan sampai kebahagiaan itu nanti membuahkan penderitaan. Jangan sampai kesenangan itu nanti menjauhkan kita dengan syurga Allah. Sebab itu sekali lagi, bangunlah kekuatan. Apakah ciri-ciri yang nak diangkat untuk membangun kita menjadi orang yang sabar? Pertama, orang yang mampu mengangkat sabar sebagai personality. Sabar sebagai karakter adalah orang-orang yang sudah punya ilmu, punya karakter yang seakan-akan atau seiras dengan karakter para anbiya, para rasul dan orang-orang yang dekat dengan Tuhannya. Sebab itu dikatakan perjalanan hidup ini sangat panjang dan mereka yang berjaya hanyalah mereka yang bersabar. Kita juga mahu melihat bahawa kesabaran bukan sekadar kulit luar. Kesabaran bukan sekadar pakaian ibarat baju. Tapi kesabaran itu harus melekat, harus tertunjang, harus mampu diwariskan. Sebab itu sekali lagi, sangat sulit kita menemui orang yang ketawa, orang yang bersyukur bila diuji. Kerana kebanyakan mereka yang teruji biasanya harus sedih, harus pilu, harus sakit hati, harus merasa terpukul begitu. Tapi sekali lagi kita dipesankan bahawa hebatnya orang yang sabar diberikan rahmat, diberikan selawat, diberikan jalan mudah, diberikan pertolongan oleh Allah dan para malaikat. Andai kata kesulitan dan penderitaan itu membuat dia merasa lebih dekat dengan Tuhannya. Sebab itu dipesan kalau kamu menderita, sabarlah. Kalau kamu diberi kemewahan, bersyukurlah. Makanya sekali lagi, tanda orang itu bersabar bukan kerana dia boleh menahan tangannya daripada memukul. Tetapi juga paling penting, menahan lidahnya untuk tidak menista orang lain. Untuk tidak mengungkapkan perkataan-perkataan yang melukakan. Sabar untuk menolak sedikit juadah-juadah yang sangat mewah.
bersabar untuk menolak segala perkara-perkara yang nantinya walaupun kelihatan cantik tapi akhirnya memusnahkan. Kadang-kala kita merasa bahawa sabar ini hanya untuk orang-orang yang sulit, untuk orang-orang yang tergelincir, untuk orang-orang yang malas, untuk orang-orang yang malang sebenarnya. Tetapi itu adalah sebahagian kecil dari sabar. Maka bagaimana tanda? Orang sabar adalah orang yang tidak bergerak secara terburu-buru. Orang yang tidak bercakap, tidak berfikir. Orang yang tidak bertindak dengan tidak mengambil pikiran dengan teliti. Dan sekali lagi, sabar itu adalah kerja hati. Sabar itu adalah kerja minda. Sabar itu adalah kerja yang kita tampilkan dalam perbuatan. Kalau sekadar sabar untuk di mulut, kita mungkin mampu. Tetapi untuk membangunkan karakter yang sabar, sebagaimana para sahabat, bagaimana Bilal yang diuji dengan kesulitan ketika mengucap 2 kalimah syahadah. Anda tidak ada sabar mengiringi, mampu atau dia tidak akan mampu untuk melalui getir-getirnya cabaran yang dibekalkan. Tetapi janji Allah menjadi kekasih Allah, junjungan besar Nabi Muhammad SAW sahaja diberikan berbagai bentuk cabaran, diberikan berbagai halangan, yang dibaling najis, yang dikutuk, yang didusta, yang difitnah, dikata tukang sihir, dikata orang gila, dikata menyesatkan. Namun dengan penuh sabar junjungan besar membuktikan bahawa kesabaran itu mampu untuk mengubah akidah seseorang. Kesabaran itu mampu untuk membuat lawan jadi sahabat. Sebab itu sekali lagi, andai kata ditemukan dengan orang yang membuat kita lupa, angkat tangan, ya Allah, kalau aku luka oleh perkataannya, berikan hidayah kepadanya agar akulah orang terakhir yang dilukakan oleh lidahnya. Jangan terus dendam, hari ini hari aku, esok hari kamu. Itu bukan orang sabar. Orang sabar biasanya tidak tergesa-gesa dalam bertindak, tidak tergesa-gesa membuat keputusan. Orang sabar, orang yang halus pemikirannya, memikirkan buruk baiknya. Dan rata-rata kemampuan bersabar itu diangkat kerana dia merasa bahawa apa yang ada di sisinya adalah hidayah dari Allah, rahmat dari Allah, bantuan dari Allah yang paling dekat. Dia tidak akan bertanya, bila rahmat Allah akan datang, bila bantuan Allah akan datang. Sesungguhnya bantuan Allah sangatlah dekat. Sesungguhnya bantuan Allah itu tidak pernah gagal menemui orang-orang yang sabar. Sebab itu dia angkat sekali lagi. Orang yang sabar saja yang layak masuk ke syurga. Orang yang sabar saja dapat menyelamatkan diri dari segala bencana, segala dosa dan nista. Orang yang sabar sahaja. Oleh kerana itu, sabar tidak boleh diungkap, dipungut tepi jalan. Sabar harus dibangun melalui proses. Anak yang sabar, anak yang tidak cepat melenting. Anak yang sabar, anak yang mampu mendengar. Orang yang sabar, ibu ayah yang sabar, tidak cepat tangan untuk menangan macam-macam. Maka sekali lagi, latih diri, semak diri. Sudah sabarkan aku. Mari kita bersama-sama menghayati nikmat sabar selepas ini. Jumpa kembali kita untuk meneruskan perbincangan dan perkongsian ini. Mudah-mudahan perkongsian ini menjadi perkongsian yang benar-benar memberi manfaat kepada kita. Indahnya sabar. Apa keindahan-keindahan yang terpapar kepada orang yang sabar. Orang yang sabar pertama mempunyai wajah yang tenang. Sebab itu mereka adalah calon-calon syurga yang dijanjikan. Siapa banyak bersabar, dia akan diberikan limpah rahmat dan hidayah dari Allah tanpa henti. Ini janji Allah. Sebab itu sekali lagi, sabar menjadi sebahagian daripada penyukat keimanan. Sabar menjadi penyukat kepada kekuatan seorang pemimpin. Junjungan besar dan seluruh para nabi dan mereka-mereka yang ingin mengangkat kekuatan sebagai pemimpin harus memiliki kekuatan ini. Selain kekuatan kuasa dan segalanya. Kerana pemimpin-pemimpin yang sabar saja mampu memimpin ahli-ahlinya. Sebab itu dipesan oleh para ulama, kamu boleh mencintai siapapun, tetapi kamu tidak akan mampu memimpin orang yang tidak mencintai kamu. Makanya sabarlah bila ditemukan dengan orang-orang yang melukakan kita. Maka sabarlah kalau ditemukan dengan tugasan-tugasan yang membuat kita hilang kekuatan.
sabarlah kita bila kita mendapat komen-komen yang menyakitkan, kerana komen-komen itu sebenarnya hanyalah merupakan angin lalu. Jangan disimpan dalam minda, jangan dirakam dalam hati. Orang yang sabar itu mampu menepis semua nista, semua cacian, semua fitnah itu dengan senang hati, dengan gembira, dengan merasa, ya Allah, jika ini adalah hadiah darimu, beri aku kekuatan untuk melaluinya. Maka kepada yang sedang berduka, kepada yang sedang bersedih, angkatlah ciri sabar ini untuk kita pertama menangis, temukan dahi kamu, hidung kamu dengan sejadah, kerana Allah tidak pernah menolak doa hambanya. Andai kata anda melalui cabaran-cabaran getir sekarang, maka belajarlah senyum, kerana senyum itu adalah untuk mereka-mereka yang mampu bersabar dengan ujian Allah. Sebab itu bangun balik kekuatan bahawa indahnya sabar. Orang itu akan menjadi orang yang benar-benar teliti, orang yang benar-benar santun penampilannya, orang yang benar-benar memahami orang lain. Kerana karakter sabar itu tidak akan dimiliki, tidak akan diperolehi dan menjadi karakter andai kata dia belum diberi latihan. Junjungan besar pernah menyuap seorang tua di pasar Madinah yang kerjanya hari-hari memaki hamun. Muhammad gila, Muhammad tukang sihir, Muhammad pemecah belah masyarakat. Orang yang sabar sahaja mampu menemui orang-orang begini, sehingga orang yang tadinya menjadi musuh kepadanya akhirnya sujud menjadi sahabat paling bahagia. Orang tua yang tadinya dikutuk dan dinista akhirnya tunjuk dengan kuasa, tunduk dengan kekuatan. Kerana di akhir perjuangan itu, orang ini mengucap 2 kalimah syahadah kerana indahnya, sabarnya sikap Nabi, menyuapnya setiap hari sehingga junjungan wafat. Setelah hasilnya, bila digantikan dengan Abu Bakar, baru disebutkan, wahai Abu Bakar, jadilah kamu saksi untuk aku taat dengan syahadah, taat dengan akidah yang dibawa oleh Rasulullah. Andai kata junjungan besar Nabi Muhammad SAW tidak sabar melalui cabaran ini, bayangkan Daksur yang meletak pedang di leher Rasulullah. Bagaimana nak dikatakan Rasulullah itu sabar? Bukan kerana dicubit, bukan kerana dibaling kekotoran saja, tetapi setelah pedang sangkut di leher saja. Bila Daksur berkesempatan meletak pedang di leher Nabi, orang yang sabar pertolongan Allah itu serta-merta. Sebab itu bila ditanya, siapakah Muhammad yang dapat menolong kamu? Junjungan besar dengan penuh rasa sabar, tidak ragu-ragu, tidak tergesa-gesa menyebut, yang mampu menolong aku hanya Allah. Dengan perkataan Allah dari mulut dan lidah orang yang sabar tadi, maka tergugur pedang itu ke bumi. Dipungut Rasulullah dengan penuh sabar juga, diletakkan semula ke leher Daksur dan ditanya, siapa pula yang akan membantu kamu? Maka jawapan Daksur, tidak ada orang yang mampu membantu aku, wahai Muhammad, kecuali kamu memaafkan aku. Makanya sekali lagi, bangun kekuatan. Orang yang sabar itu dapat merungkai semua benang-benang kusut, dapat melalui denai-denai yang tadinya dikatakan berduri. Kerana itu dikatakan orang yang sabar itu adalah syarat untuk menjadi orang bertakwa. Orang bertakwa bermakna apabila dia berjalan, seolah-olah dia berjalan di atas duri. Dia sangat teliti apabila bercakap, dia merasa perkataan-perkataan itu harus menjadi hadiah kepadanya, hadiah untuknya dari Allah. Oleh itu sekali lagi, terlalu banyak indahnya untuk jadi orang sabar. Biasanya orang sabar akan di hujung kehidupannya ataupun ditemukan dengan kebahagiaan yang benar-benar sejati sebagai satu ujian bahawa dia meyakini bahawa sabar itu bukan sia-sia, sabar itu bukan menyerah, sabar itu bukan diam, sabar itu adalah bergerak mengatasi masalah. Adalah paling salah kalau kita mendapat kesulitan, kita diuji Allah dengan berbagai cubaan, tetapi kita hanya bersila menunggu rahmat dari Allah. Salah. Hanya sekadar berdoa juga salah. Orang bersabar ialah orang yang sentiasa berusaha mengatasi masalahnya dengan penuh hati-hati, dengan ilmu yang cukup, dengan kemahiran yang mantap. Makanya segala usahanya akan sampai ke titik yang namanya kemenangan, yang namanya kejayaan. Oleh itu jangan ragu-ragu lagi. Jika anda belum mampu untuk mengawal sabar yang masih panas baring pula dah panas baran. Orang yang gagal mengawal emosinya, orang yang gagal mengawal tindakannya, kamu adalah ahli-ahli yang sedang dilambung dalam genggaman iblis. Oleh itu sekali lagi, selamatkan diri kamu. Selamatkan dari gangguan-gangguan iblis dalam bentuk yang berbeza.
ada yang bentuknya internet, ada yang bentuknya makanan, ada yang bentuknya hiburan, ada yang bentuknya lagu-lagu, ada yang bentuknya bahan tayangan. Malah kadangkala internet itu sendiri, Facebook itu sendiri boleh menjadi iblis-iblis yang akhirnya membuat kita putus hubungan dengan orang lain, tidak menyambung ukhuwah. Akhirnya kita hilang persahabatan, hilang kekuatan, terbangun hubungan-hubungan yang kadang-kadang songsang yang membawa kita ke neraka. Oleh sebab itu belajarlah sabar melalui usia tua, belajar sabar melalui kesakitan, sabar melalui kehilangan, sabar membimbing anak supaya anak tetap jadi ahli yang sabar melalui ujian. Sebab itu wahai ibu dan ayah, andai kata tuan dan puan berkesempatan bersama dalam siri ini, bangunkan rasa sabar itu setebal-tebalnya. Kerana itulah di antara senjata yang membuat para pejuang mampu untuk menamatkan perjuangan dengan penuh rasa bangga, dengan penuh kemenangan. Dan akhirnya sujud depan Allah bersyukur mendapat apa yang kita impikan. Kerana itu andai anda mempunyai impian, bangun impian, buru impian dengan penuh sabar. Sampai di sini dulu pertemuan kita buat kali ini dan diucapkan kita bersama-sama akan panjang umur dan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa layari Facebook Motivasi Pagi 2012 untuk membangun kekuatan dan lanjut.